Penerima lesen bank digital bakal diketahui bulan depan. Gubernur Bank Negara Malaysia Tan Sri Nur Syamsiah Mohd Yunus memaklumkan pengumuman mengenainya akan dibuat pada penerbitan laporan tahunan BNM penghujung Mac nanti. Ketika ini, Bank Pusat sedang melaksanakan penilaian peringkat akhir bagi permohonan lesen tersebut. We need to thoroughly evaluate each and every single application. We want digital banks to offer relevant products and services to unserved and underserved segments so that more people and entrepreneurs can better own assets and save for the future or to grow their businesses. Ketika bercakap dalam sidang media prestasi ekonomi suku keempat tahun 2021, jelasnya BNM menerima 29 permohonan dari pelbagai pihak termasuk bank, firma teknologi, penyedia perkhidmatan e-dagang dan syarikat fintech. Namun Bank Pusat berhasrat untuk memberi hanya 5 lesen bank digital.